Bagi sedikit ucapan sepanjang Hari Guru. Boleh. Selamat Hari Guru diucapkan kepada semua guru-guru SK JUS dan juga guru-guru di seluruh Malaysia. Bye. Terima kasih, teacher. Assalamualaikum, Cikgu Fazira. Waalaikumsalam. Boleh tak bagi ucapan sepanjang Hari Guru? Okey, boleh. Selamat Hari Guru untuk semua guru-guru di Malaysia. Semua boleh bersemangat lagi mengajar anak didik kita. Terima kasih. Sama. Hari Guru saya ucapkan kepada seluruh warga pendidik, terutamanya kepada sahabat-sahabat, rakan-rakan, abang kakak di Sekolah Kebangsaan JUS. Moga terus maju jaya, moga Allah memudahkan segala urusan di dunia juga di akhirat. Guru Bitara, Nadi Negara. Baik, sebenarnya Hari Guru 16 Mei ni saya mengucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh guru-guru yang berada di Malaysia ni kerana menyampaikan ilmu kepada anak bangsa kita dan terus berkhidmat dengan ikhlas. Semoga negara Malaysia ni melahirkan generasi yang terbaik. Sekian. Saya mengucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh guru-guru di Malaysia serta rakan-rakan yang mengajar di SK JUS. Selamat Hari Guru. Saya mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru yang pernah ajar saya dan juga tak lupa kepada rakan-rakan guru yang lain. Okay, selamat Hari Guru. Terima kasih, Losha. Selamat Hari Guru kepada semua rakan-rakan saya dan cikgu-cikgu saya yang dah pencin dulu tu. Cikgu Abbas, kalau cikgu dengar ni, selamat Hari Guru ibu. Assalamualaikum, Cikgu Yati. Salam. Cikgu Yati, sebenarnya Hari Guru yang kali terakhir Cikgu Yati sambut. Boleh tak Cikgu Yati bagi sedikit ucapan? Alah, janganlah sebut kali terakhir. Sedihlah pula. Boleh. Okey. Betul lah tu. Tahun ni 2026, tahun terakhir saya akan menyambut Hari Guru bersama dengan warga sekolah. Sebenarnya Hari Guru yang tak ada, saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga pendidik, khususnya kepada rakan-rakan guru di SK JUS. Terima kasih kerana sudi berdampingan dengan saya, sudi membantu saya yang serba kekurangan ini. Saya rasa sudah, kalau cakap panjang-panjang lah nanti. Okay, terima kasih, Cikgu Yati. Sama.